sepatutnya keliru ada juga yang keliru pada benda yang keliru yang memang terkeliru ha, jadi macam-macam Ya, namun itu dah menjadi satu fenomena jadi kita tidak boleh lari ya, melalui pertanyaan-pertanyaan daripada pendengar-pendengar uh, pelajar-pelajar -pendengar, uh, mereka yang mengikuti kuliah-kuliah maka kita dapat mengambil kesimpulan dan kefahaman bahawasanya dalam era COVID-19 atau COVID-19 tadi ini Memang kita berpulang untuk menyelusuri media sosial Maka berlakulah bermacam-macam percambahan Ada baiknya dan ada tak baik Yang-yang yang negatif Ada positif, ada negatif Namun kita cuba cari kesimpulan yang positif Maknanya kita perlukan panduan sebenarnya Dalam kita meniti ya, lurah-lurah liku-liku media sosial Sebenarnya kita perlukan satu panduan Ia melalui percubaan Ya, percubaan atau tajubah percubaan-percubaan melalui pengalaman-pengalaman maka kita dapat kesimpulan-kesimpulan tertentu yang boleh kita kongsikan sebagai panduan dalam kita mempelajari agama melalui media sosial di sini pada uh, tengah hari ini uh, di antara soalan-soalan yang dilontarkan kepada saya ya, banyak berkaitan dengan media sosial dan perlukah panduan dan sebagainya yang insyaAllah melalui pengalaman saya yang sedikit ini saya cuba kongsikan bersama ya sebab walaupun saya ini berpeluang untuk mempelajari ilmu agama secara berstruktur ya mempelajari ilmu-ilmu alat seadanya namun kadang kala ya kadang kala apabila kita menyusuri media sosial juga kadang, kadang kita mungkin terkeliru ya terkeliru ataupun tersilap faham buruk sangka dan sebagainya macam-macam benda timbul jadi benda ini pun perlu diteliti diperhalusi dan perlu disantuni juga ya itu yang perkara yang saya akan terangkan pokok perbincangan kita pada tengah hari ini. kemudian ada lagi ada lagi satu soalan yang besar. Soalan ini nampak kecil. Pernah saya terangkan tetapi bagi saya besar. Kerana apa? Kerana ia bertepatan dengan suasana yang kita berada sekarang ni. Iaitu berkaitan nafkah. Nafkah dalam bahasa Melayu nafkah. Ha? Nafkah. Maka kita terbayang nafkah suami pada isteri dan anak-anak. Ya, ayah kepada anak-anak Itu yang kita ter Bayang tentang nafkah Dan itulah biasanya perbincangan kita Dan itulah yang kita faham secara secara spontan kita faham yang itu Ya uh, nak mana ke nak mana ni bang uh, Ni balik kampung Buat apa balik kampung Nak tengok mak ayah Dah tua Yalah Nak bagi nafkah lah sedikit sebanyak pada orang tua ni uh, Nak bagilah apa sikit ulu-ulu Orang tua uh, Biasa gitulah ya. Ha, biasa segitulah, ya. Tapi kita jarang dengar. Kita jarang dengar. Atuk nak pergi mana? Atuk nak pergi mana? Aku nak tengok cucu aku. Nak buat apa? Ila nak bagi nafkah pada cucu aku. Oh, nak bagi nafkah pada cucu aku. Yang tadi pun kenapa pula bagi cucu? Ayah dia kena berhenti bekerja. Ha. PKP punya pasal, COVID-19 punya pasal berhenti kerja dah 3 bulan. Banyak masalah kewangan dan sebagainya isi tak bekerja Nak buat kuih baru nak belajar Baru nak belajar Buat kuih bantat, kuih keras macam-macam Tak laku ya. Jadi anak-anak dia pun sekolah Jadi saya nak datang Saya nak bagi nafkah Pelik ni Orang tanya pelik ni bagi nafkah apa Anak kau lah bagi nafkah ha, Biasa dia akan soal terbalik ha, itu. Jadi ini perlu saya terangkan Kena pada masanya ha, Ini kena pada masanya Ya Kalaulah kita dapat melaksanakan tanggungjawab ini Maka banyak perkara yang selesai Banyak masalah rumah tangga, masalah keluarga Yang dapat diselesaikan Tanpa ada bantuan prihatin rakyat <laughs> itu Tanpa ada bantuan prihatin rakyat itu, per itu perlu juga, itu perlu Tak saya kata maknanya Dia akan membantu Banyak membantu Banyak membantu Sebab Kalau tempat saya duduklah Sebuah taman Ya ada yang pincin, ada yang tua, ada yang muda. Rata-rata yang pencen ni saya lihat kaya. Rata-rata yang dah pencen ni, pencen kerajaan ni, swasta ke apa, rata-rata kaya. Kawan-kawan kat masjid, borak-borak. Ya, orang tu, ganjaran yang dulu bonus yang dah siap, asyik borak. Lepas sembahyang, asyik borak. Nanti habis uh, Covid ni, aku nak pergi Taj Mahal. Oh, Taj Mahal. Saya pula nak pergi package ke Balkan. Beberapa negara Balkan akan aku lawati. Ada yang package laluan sutra. Hah, oh, macam-macam. Macam-macam. Tetapi dalam masa yang sama, anak-anak dia ada yang mengadu pada saya yang dia dalam susah kesusahan. Kesusahan. Buang kerja. Kena buang kerja. Oh, ramai yang kena buang kerja. Kena ke, kita pasti kalau kita kerja kerajaan, ada salah sikit. Yang kerja swasta ni. Yang kena potong ya, kena potong kerja sendiri dan sebagainya yang tak boleh bergerak antar daerah, weh macam-macam. Kereta aku tak keluar rumah, tahu kena tarik. Hmm. Saya lihat ayah dia yang tua tadi ini sehat lagi tapi tua. 60 lebih lah. Ha. Hmm. 60 hingga 70. Saya tengok kat masjid dia selalu bagi pisang, selalu bagi nasi lemak. Maknanya infak, infak itu ataupun nafkah itu yang pada pandangan dia itu sedekahlah. Sebenarnya dia ada sedekah, ada nafkah, ada zakat. Ya. Itu benda yang hampir sama. Cuma ada pen pendetailannya. Ha, hadiah eh, lebih kur lebih kurang. Maknanya pemberian tanpa nak dapat balik. Ha Itu, itu si, si, teori jelah. Tengok eh, ya, ah, anak dia susah. Tanya kenapa tak minta dengan yang kaya-kaya kaya, kau nak pergi tak mahal apa sebut. Wih oh, malu kita kena bagi kita kena bagi dia kita minta oh malu aib. aib anak yang dalam susah tadi tu sendiri cakap eh aib lah minta bantuan, minta bantuan dengan ayah kita kena bagi aku dulu bulan-bulan aku bagi oh, ada seratus ke ada dua ratus ke ada lima puluh bagilah Kaya sekarang ni aku nak bagi habis aku sekarang jarang balik kampung lah. <laughs> aku jarang, balik, jarang pergi rumah dia lah jarang pergi rumah dia jarang pergi rumah dia sebab apa nak ulu tak ada dah anak ulu tak ada dah jarang kan kita buat anak-anak macam anak-anak kita pula meminta-minta Isteri pun begitu juga terasa macam-macam dan -macam sebagainya. Hai lah, elok saya duduk dululah, rehat dululah PKP. Ha nah, rehat rehat dulu. Ayah kau tak bagi apa pun. Tak ada. Tak pun saya simpan. Saya tak nak terangkan dulu nanti kena buat pengajian baru nampak. Ha. Nah, saya simpan benda tu. Tengok sana sini kira ramai. Ramai yang jadi macam tu rupanya. Ramai yang jadi macam tu. Oh, ini sepatutnya ramai orang tak faham tentang, tentang nafkah ni ya <tuh> maka saya mengambil kesempatan merangkai di sana dan di sini juga siapa yang mendengar Saya uh, secara pun boleh memahami Ia ya, perlu diambil perhatian amat amat perlu diambil perhatian seperti yang saya pernah terangkan di sini tentang nafkah ya sebenarnya nafkah ini ia ya, merupakan satu kewajiban berbuat ada nafkah yang nafkah nafkah itu yang ke mahkamah yang disebut itu satu kewajiban suatu kewajiban untuk pertama sekali diri kita makan minum kita kita wajib bagi makan minum kita ni ya. <laughs> se, se se semampunya boleh untuk untuk hidup ya wajib untuk tanggungan kita tanggungan soalan tanggungan apa di itu tanggungan biasa kita nampak tanggungan anak isteri lah. anak isteri kalau kita tambah kucing ayam lembu kerbau yang kita boleh tanggungan kita wajib bagi nafkah sama ada nafkah berbentuk makanan pakaian tempat tinggal ikut kepentingan lah keutamaan ya tapi itu kewajiban tapi perlu ingat ada kalanya ada kalanya kita ini tidak mampu untuk memberi nafkah selain untuk diri sendiri. Di sini makan sendiri pun cukup-cukup. Nak bagi anak tak boleh, nak bagi isteri pun tak boleh. Ada. Nak utamakan dulu nak, nak utamakan bagi makan orang lain kan makan diri, makan diri dulu. Kita kita makan untuk diri kita sendiri untuk kita, supaya hidup baru boleh tolong orang lain. Ha. Ada kali sampai tak mampu. Mungkin di Malaysia ini kurang. Kau dengan negara lain mungkin ada perkara-perkara kes-kes seperti itu. Ya. Jadi di sini bagaimana penyelesaiannya? Islam telah meletakkan jalan penyelesaian. Itu yang kita kata kena fahami Nafakah itu sebenarnya siapa yang sepatutnya beri Baik Kalau dilihat Katakan saya lah contoh Saya dah tak mampu Saya kena buang kerja PKP lagi Isi tak kerja Anak ada lima Semua nak hari nak makan Rumah nak kena bayar Kereta ada masa senang Sekarang ini kereta pun dah berbulan-bulan Tak bayar moratorium mur tak tak disambung. <laughs> Itulah tak disambung contohnya. Jadi di situ berlaku masalah. Kita kena lihat siapakah yang perlu menyelesaikan kewajipan itu. Lihat pada ayah saya. Tak kira ayah belasih di belasana. Atuk lah. Atuk, lihat atuk. Tengok-tengok ayah saya ni dah pencin. Dulu orang dulu kan nak beli kebun Orang dulu kerja kerani pun ada Pencin pun ada kebun Dulu murah tak tak tahulah Allah Alam kan Sekarang kita nak beli hmm, tak ada Tengok pencin dengan ganjarannya Dengan kebun 10 ekar Siap macam-macam projek tanaman Dibuat apa semua kaya ya Kaya dan mampu Maka pada ketika itu ini, ini, dipanggil usul ya Tegak usul maknanya perdu Kalau ke tepi itu cabang Adik-beradik cabang ya yang tengah. Kita bincang yang kita ikut mazhab ah syafii dulu ya. Kita ikut bincang ikut mazhab ah syafii dulu. Yang tengah, yang yang usul teras, yang teras ya, ke bawah. Yang tepi itu ada zawil arham dan sebagainya itu cerita, cerita kemudian. Jadi atuk tadi itu kaya, maka dia wajib. Wajib bagi nafkah kepada anaknya dan juga cucu-cucunya. Ha. Belah sana pula tengok kan mena, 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 ini menantu ya perempuan ada ayah juga kan pun kaya pun kaya geng kaya geng geng masjid geng satu masjid oh itu ha ah, itu geng satu masjid memang kaya lah ya kaya lah ya kereta pun hebat-hebat ya pun ada kewajipan untuk memberi nafkah kepada anak dan cucunya ya yeah. ya yeah. cucu pun miskin tak boleh bagi alasan Eh, dah kahwin dah lah. Tak payah eh, lah, biarlah Pada-pada tu ambak kerak cari Tak boleh Kewajiban Nafkah ya Perkataan isteri itu nafkah Dalam bahasa belanya nafkah ya Bukan jajan <guruh> Bukan jajan Bukan apa lagi Bukan Hadiah Nafkah Saya kata begitu kenapa Sebab kalau nafkah maknanya keperluan asas tu Kena bagi berapa jumlahnya Cucu sekolah berapa orang? Berapa yuran dia? Buku dia? Jumlah berapa? Ah, ha, bagi itu kewajipan. Wajib. Bukan sunat. Wajib. Bagi. Kalau jajan bagi es krim dia. Kawan tu nak bayar yuran bagi es krim apa? Ha, cerita kat orang, aku dah bagi es krim kat cucu aku setiap kali datang bagi es krim. Aku bagi duit poket. Berapa? RM10. RM10 hmm, ringgit nak buat apa? Ya, ya sik, itu bukan itu yang kata kena nafkah. Isilah tu kena betul. Kalau betul istilah, maka si datuk tadi akan pergi jumpa dengan anak dia atau ada jumpa tak salah. Kau bertemu jumlah berapa nah ini? Ini apa ni wajib bagi aku tolong kamu. Ini nafkah kewajipan aku, aku. Tapi kalau tak faham tentang nafkah bagi jajan lah Bagi jajan bagi maruku. Orang nak bayar yuran, bayar tu dia pasang, bayar kereta bagi maruku dak apa, apa. Ha itu. Sebab apa dia faham itu? Ayah atau Eh atuk ni bagi jajan-jajan cukup. Cucu datang bagi es krim cukup. Ah itu. Budak gembira lah makan es krim. Ayah dia setengah mati. <guluh> Mak dia pun setengah mati. Jadi kena faham ya sayugia yang dah jadi atuk yang jadi atuk atau kita akan jadi atuk nanti kena fahami anak kita walaupun dia telah berkahwin. Terutama sekarang ni berlaku ya. Banyak kes-kes berlaku di mana kesusahan melanda anak-anak dia. Ha, dulu masa senang, ada yang kerja swasta bonus tahun ada. 6 bulan ada setahun kita tak pernah kan. Kita ya tak pernah. Setahun 6 bulan apa memang memang, memang, mewahlah. Ya. Sehingga kan yang dipuji anak kerja swasta. <laughs> yang dipuji anak kerja swasta yang yang kerja kerajaan ni boleh bagi ciput dia. Bonus setengah bulan. Ha mana kan? Yang kerja swasta bonus 6 bulan. Gaji 10000. 6 bulan berapa? Oh, 60 ribu Hmm Bagi paket Melancong ke mana ke Korea Dulu Korea-Korea Mana-mana Pergilah keluarga Sekali satu keluarga Ya silakan tanya Ya silakan Baik pertanyaan bagus Nak bantu macam mana Ya ya yang yang perlu bantu keperluan asas lah. Makanan, apa yang untuk makan? Oh, kena bagi KFC. Ke yang dia kadang-kadang makan, kadang-kadang makan kangkung, baik kangkung. Tak, bagi yang pertengahan. Pertengahan yang kamu bagi makan, yang kita makan itu bagi yang pertengahan. Nak bagi yang lebih? Bagus. Ya, bagi yang paling rendah. Bagi-bagi ubi kayu. Bagi-bagi ubi kayu. Hmm, oh, tak kena lah. Bagi lah yang pertengahan. Nak bagi apa yang mahal-mahal -mah selalu pun maknanya mungkin yalah, itu kalau ada apa salahnya. Tapi yang pertengahan yang patut. Yang boleh uh, melangsungkan kehidupan. Ya? Terus lah keperluan semasa. Kalau dahulu kita mungkin segera ada makanan. Sekarang ini kereta keperluan. Rumah keperluan dulu tebang pokok buat pondok. dah selesai tak ada hutang-hutang. Sekarang hutang rumah 20 tahun. Haa. 30 tahun 30 macam-macam Jadi ini Itu kata fekah Fekah ni berkembang Dia tak statik Dia dinamik Maka kita kena Bantulah tengok keperluan tu apa Maknanya Sampai keperluan anak kita tadi itu Cukup Semampu kita Dan kita ni tu nak buat nak, nak, apa pun Tengok tengok jumlah Ada orang tengok jumlah je Dividen kali ni 3% oh, Ini cekat Yo ini Wah, oh, dia dapat rm ribu ni. Oh, seronok tengok tu. Ha, buat apa seronok? Duit kalau tak dimanfaatkan, tak beli barang, mana ada seronok? Beli makanan, makan baru jadi. Kalau dia tengok itu, tak ada benda susut -susu nilai. Ha, nah, itu Jadi kena faham. Itu bukan jajan ya. Nafkah. Jadi siapa-siapa yang akan jadi nenek, yang akan jadi atuk ke apa ke, zaman sekarang ni kena perlihat keperluan anak-anak kita walaupun dah berkahwin, walaupun dah ada anak pinak, Walaupun ada jawatan katakan atau kena buang kerja sebagai zaman sekarang ni, kita tengok ini banyak banyak orang mengadu. Banyak orang mengadu dan tak ambil kisah pun. Tak ambil kisah. Daripada dia apa ni? Sedekah di masjid, makanan hari-hari isi gerobok-gerobok gerobok rezeki. Ha. Kan anaknya yang ambil. Sesiap malam-malam anaknya yang ambil. Baik bagi kepada anaknya terus. Ha itu. Memang bagus saya tak, saya tak terus kan, tak ada masalah usaha murni itu bagus. Tetapi kita perlukan kefahaman fiqah yang jelas dan tengok keutamaan. Dan dalam masa yang sama tengok keperluan semasa ini apa? Ha, itu. Barulah maknanya kita hidup dalam keadaan suasana semasa dan menangani semasa. Maka agama itu relevan bila masa. Maka banyak masalah dapat diselesaikan. Dan saya ada menyelesaikan beberapa masalah lah. Ketemukan di antara bapak, ceritakan begini. Sampai faham. ada tak berhati, tanya lagi. Tanya pergi cepat agama. Dia betul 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 satu tanya betul. Ha, maka akhirnya selesai lah banyak masalah ya. Itu berkaitan nafkah. Ha, ya. Sampai sampaikanlah panjang panjangkanlah ya panjang panjangkanlah. Kalau ikut mazhab kau tak atuk ke kau abang ke kau siapa ke tepi ke belah sana ke belah kiri belah kanan ya adik beradik kakak abang kakak belah kanan belah kanan belah kiri semua yang nampak susah kena bantu Ah, yang yang susah kena bantu. Semua kena bantu. Ya itu kalau maksud Al zahiri ya. ya Daud Az-Zahiri. Dia melihat perkara itu. Saya saya rasa itu satu yang praktikal. Satu perkara yang boleh diamalkan. Satu perkara yang boleh diamalkan, dipraktiskan di negara kita. Maknanya bukan semata-mata yang se segaris lah. yang tepi pun sama-sama membantu. Ah itu. Itu perlu diambil perhatian Amak-amak perlu diambil perhatian. Banyak masalah boleh selesai. Banyak masalah boleh selesai. Apalagi kalau bantu untuk menjana pendapatan. Ya. Jangan bagi, bagi makanan je, bagi kayu api dengan kapak lah. Contoh lebih itulah. Bagi kapak dengan tali lah. Lebih kurang begitu. Itu lagi bagus. Itu lagi cantik, lagi bagus. Ya. Baik, Alhamdulillah. Ya. Harap-harap. Sampailah mesej saya ni. Sampai. Alhamdulillah. Ya. Baik, perkara yang kedua. Ha, yang kedua ni pun ada kaitan sedikit. Tetapi ini perkara kaitan media sosial lah ya. Yeah? sosial ni. Bila kita masuk tengok apa macam-macam -macam. ada ustaz berbelah dengan ustaz. Tak? Ha, ustaz cerita ni, ustaz ni bantai ini pula. Ada yang sampai keluar kata ada bangang ada. <laughs> ada, Masya Allah. Ada yang kata ustaz tu tak amanah ilmu lah. Macam-macam tuduhannya ni. balah balik gitulah ini dan sebagainya lah. Tak amanah ilmu lah. Menyembunyikan ilmu lah. Itu dan ini apa semua. Tak ngaji usul PK lah, tak ngaji, tok, ngaji, tak, abis, ngaji mm, tak ngaji tak abik tak ngaji pondok, tak ngaji pondok lah. Ada kertas sekel apa? Tunjuk belak, tunjuk pandai, tunjuk pandai sangat cuma ada apa? Se, sekeping PSG dah. Tunjuk pandai menyalahkan ulama sana ulama sini. Wah, macam-macam tuduhan. Yang satu pula tak ada metodologi. Yang satu pula tak baca semua kita. Ai, tuduh-tuduh macam-macam, macam-macam tuduh-tuduh macam-macam. Lepas tu pula, ya media sosial ni kan YouTube kan ada Ar-Rahman ke apa pula nama jenama-jenama tu jenama-jenama ada yang lambang capal pun ada jenama lambang capal pun ada serban kain batik ada serban hijau ada yang hitam ada yang pakai sokok macam saya ada yang mungkin macam-macam lah warna-warni warna-warni ya. latar belakang pengajian berbeza ada yang Malaysia ada yang Jordan ada yang Mesir sekarang sepuluh 10, 10, 10 tahun sepuluh tahun belakangnya ada yang nyaman ya. Maka ada yang India, India pula ada yang Dubandi, ada yang di Lucknow, ada yang Brelwi pun ada. Ha, uh, Brelwi nanti saya terangkan. Jadi macam-macam kata -macam belakang. Ya. Paku tadi lah, Ya. Jadi di situ maka kita ya orang abam lah orang awam. Kadang orang yang ada ilmu pun kadang pun terkebil-kebil. Ter, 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 ya. Ya, orang orang awam lagi terkejut kebil, Man, mana satu ni apa lah ikut. Uh, rupa rupanya yang ni tak betul ni. Ha mulalah. Tak betul ni ni ni, ni. ada PhD tapi tak betul. Ini namanya siapa ni? Pak Wahub ni. Wahab Wahabi lah sebenarnya. Wahabi ni. Wahabi tu asalnya tiga, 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 orang jadi seribu orang. Dia makin luas, luas, luas. gelaran Wahabi semua, semakin makin luas, makin luas, makin luas. Semakin luas. Yang satu pula tuduh ini penyembah kubur ni. Nah, tuduh pula penyembah kubur lah. Kemudian ahli bid'ah lah macam-macam. Jadi timbul tuduh menuduh menuduh menuduh. Ha itu. Jadi pening kepala orang apa semua. Jadi saya nak cumurnikan cuba kita menjadi orang yang tenang. Orang yang adil, orang yang melihat isu itu dengan yang dada terbuka dan melihat daripada akar umbi, daripada asal usul kenapa perkara itu berlaku, ya. Tuan-tuan dan puan-puan yang, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, ya. Dia begini. Dahulu zaman dahulu taklah dahulu sangat, mungkin 80-an, pas ngaji saya ngaji pondok dululah. Zaman dahulu. Kita ini lebih pengajian kita lebih terikat kepada pandangan mazhab Asy-Syafi'i, Skifekah. Kemudian kita belajar sikit tauhid sifat 20. Ini perkara biasa. Siapa tanya, ustaz mana pun jawab, dia akan jawab bahasa sapi lah. Dia akan buka kitab sapi. Paling koman pun kitab perukunan yang kecil-kecil pun matal badan itu yang jujur Paling kurang. Baca habis kitab Itu dulu kita memang terikat dengan benda-benda seperti itu. Salah tak salah. Okeylah lah tu. Okey tak ada salah. Tapi oleh kerana dunia sekarang tanpa sepadan. Kita sendiri yang bagi peluang anak-anak kita yang ngaji pondok yang tak ngaji pondok keluar negara untuk belajar maka bercambah ilmu campur dengan zaman internet pula maka pelbagai pandangan yang rencam dan kemudian masalah pun di antara negara-negara ini hampir sama dah tak macam dulu lain kalau kalau nah kampung sebelah lain masalah kampung sebelah lain masalah Negeri lain lain masalah, negeri lain masalah. Perak lain, langgar ayam hukumannya apa? Kat Johor langgar ayam naik kereta langgar ayam apa lain-lain. Sekarang ni kan sama. boleh antara negara isu hampir sama. Masalah hampir sama. Sama ada isu zakat ke, isu muamalat ke, perbankan ke. Semua sama. Saya boleh hantar duit kat Malaysia sekarang. Sok hantar. sampai. Ha, kaedah yang sama. Dia boleh balik-balik dia WhatsApp sekarang bila masa. Jadi perkara seperti ini memerlukan kepada manusia yang agak terbuka. Betul tak? Betul tak? Kita pun ada keterbukaan. Tak boleh tidak. Memang tak boleh nak kata apalah. Terbuka dengan pandangan-pandangan. Isu-isu. Pelik-pelik. Semua kan. Terbuka. Dulu kalau kita nak terbuka ni. Terpaksa melawat. Ke negara tersebut. Ya. Imam. Apa ni. al ni. Terpaksa pergi daripada. Apa. Daripada Madinah. Pergi ke Baghdad. Baghdad pergi Mesir. Punya berbulan-bulan. Bertahun-tahun. Punya lah jauh. Ya. So pula dihafal. Tulis. hafal. Hafal sekarang ni buat tabung kecil ya? tak payah tak payah buat tabung simpan tulis rumah balik <laughs> oh, itu jadi perkara ini sudah berubah zaman telah berubah tidak seperti dahulu mudah untuk kita melihat suasana di tempat orang lain serta merta ketika itu juga ya tanpa kita melancung pun ke tempat itu ya maka kita perlu keterbukaan saya mula rasa terbuka apabila saya belajar di Musi di Malaysia masa tu saya ngaji pondok, background -back pondok biasalah kitab di, di ada matan dia, kemudian ada sarah-sarah dia, ter, ada, ada, ulama ulama-ulama segalurnya kita pegang pada tu. Orang tanya jangan ya, tu. Tak betul tu, okeylah tu, tak ada masalah itu satu pun bukan masalah pun, tak ada masalah. Bila pergi Mesir, tengok hari pertama. Tajuk dia kuliah tentang fikah. Tanya Arab, kau sapi ke Maliki ke Ambali? Kau sapi sana Oh itu hambali, itu maliki. Oh, macam-macam pula dah. Siapa ini pergi siapa ini? Ya? Lepas itu usul feka pula, usul feka. Usul feka ada dua. Siapa ini dengan, Hanafi? Kok, ko, siapa ini? Ya? ambil usul feka siapa ini? Yang itu Hanafi. Itu. Bila sembahyang dekat Banjir Azhar, macam-macam. Ha, tuan guru kita pun macam-macam. Ada Dia ada tajuk dipanggil feka perbandingan. Feka perbandingan. Fekah perbandingan ini uh, Fekah yang diambil segala mazhab-mazhab uh, yang muktabar, empat mazhab yang muktabar masuk zahiri sampai sampai mazhab Syiah pun diambil Syiah uh, Zaidiyah, Jafariyah pun ditengok pendapat dia, Zahiri pun dimasukkan sampai sembilan mazhab. Tengok gurunya tu tak seperti mazhab Syafi'i. Ha, uh, kemungkinan dia Hanafi, mungkin Maliki. Jadi bila kita duduk macam-macam ya. Baru rasa luasnya tu. Itu belum zaman internet lagi tu. Baru terasa luasnya. Uh. Oh. Itu, itu tahun 88. 88. Baru terasa luasnya keadaan itu. Kemudian saya pergi ke kedai, jumpalah apa yang kitab yang pernah pernah diterjemah di Malaysia namanya Fiqh Sunnah. Fiqh Sunnah diterjemahkan ya ke Malaysia. Dulu semasa saya kat Malaysia, saya masa tu umur tengah tiga lah, tiga empat tu tu lah. Saya beli fax kan, ada berapa jilid, saya belilah nak nak, nak menambah ilmu pengetahuan beli dekat Kelang. Dekat, dekat Kelang, saya tengok kalau Islam. Beli. Baca. Baca, baca. Lepas tu tengok air mustamal boleh pakai wuduk, boleh air mustamal suci menyucikan. Air mustamal suci lagi menyucikan yang aku belajar sama bapak kita air musamal tak boleh menyucikan. Itu pening kita ni. Tak jemah. Pening tak pening. Tanyalah ustaz. Ada dua tiga ustaz saya tanya. Satu ustaz saya tanya. Eh jangan ni kitab ni kitab kaum muda. Kaum muda benda. Kau kita muda ni. Kau ni jangan. Saya pun dah. Dah mulai negatif lah. Jumpa sekali lagi ustaz. Oh ni ini perbahasannya Said Sabik ni pengarangnya Said Sabik. Ustaz tu boleh cakap mesti ini saya sabik Dia perbincangan dia Memang dia dia lebih kepada fake perbandingan Kemudian dipilih mana yang paling kuat dalilnya pada pandangan dia Dia tak ikut uh, mazhab tertentu Dia ikut dalil yang kuat Itu itu yang agak berbeza Boleh baca lah untuk perbandingan Boleh baca, boleh Boleh untuk perbandingan tak masalah Untuk perbandingan tertihak pandangan dia semua itu Oh, tapi oleh kerana satu kata ini tak boleh, satu kata ini boleh baca perbandingan, saya simpan tak disimpan Sampai di Mesir Bila belajar fik perbandingan Jumpa balik benda seperti itu Maka pada ketika itu baru mula ada keterbukaan Perbincangan fikah secara terbuka Perkara biasa Apalagi kalau peringkat master oh Memanglah Buat PSD lagi lah. Maka perbincangan secara terbuka Satu isu Tengok Berapa ada pandangan Ulama kat situ Satu isu Isu apa? Ha, isu yang isu ha, isu isu perasanya dia kan. Isu cabut rumput di atas kubur. Contohlah. Isu cabut rumput di atas kubur. kumpulkan pandangan para ulama mazhab Syafi'i, Malik, Hanafi kumpulkan. Tengok dalil dia. Mana yang dikhilafkan, mana yang disepakati Yang disepakati okey, tak tepi. Mana yang dikhilafkan, tengok macam mana pendalilan masing-masing. Mereka Syafi'i menggunakan usul fikr sendiri mazhab Hanafi menggunakan usul fiqh yang tersendiri Kaedah istimbah yang tersendiri Tengok kaji, tengok banding, banding, banding semua. Tengok pandangan Maknanya, tidak hanya melihat Kepada fik mazhab syafi'i Saja Sekarang macam itu Dan saya lihat, pengalaman saya mengajar ini pun Orang sekarang ini lebih terbuka Dan mereka kadang-kadang tanya Ada pandangan lain tak Ustaz? Dia tanya, dulu tak ada Sekarang ada pandangan lain Ustaz? Kalau ini macam mana? Ada orang kata macam ini A -a, Dia macam itu, sebab orang sekarang dah tekan-tekan sini-tekan sini dapat macam-macam kan? Jadi kita kena raikan itu yang kita kena jadi matang. Lah sikit kena, kena rayakan lah. Tak boleh macam tadi tu, eh, jangan disimpan sorok tak boleh. Ya? Kita kena raikan Sebab pandangan-pandangan itu tak salah. Ya? Maka di situ timbullah di YouTube-YouTube macam-macam, contohnya ke-ke-ke perkara yang pokok yang itu tadi tu. Maka ada Ustaz dia jawab masalah itu hanya merujuk kepada fiqh mazhab Asy-Syafi'i. Dia rujuk kepada matan minhaj, minhaj talibin dan syarah-syarah dia. Rujuk kepada Imam, uh, Imam Ramlinya, kepada Imam Zakir Ansari-nya, ya, dan hasiah-hasiah yang berkaitan dengan mazhab Syafi'i. Maka itu sahaja yang diterangkan. Salah? Tak salah. Betul. Betul tak ada masalah. Apa, masalah. Apa masalahnya? Rujuk pada kitab Syafi'i. Tak ada masalah. Kita pun mazhab Syafi'i. Tak ada masalah. Ada satu lagi ustaz dia rujuk pada pandangan yang pelbagai Sebab kemungkinan dia mengajar audien dia pun orang pelbagai Mungkin pelajar universiti Mungkin tempat-tempat tertentu kan ada educator dan sebagainya macam Kita ni mungkin lebih terbuka Jadi perlu dijawab dengan pandangan yang Lebih ada keterbukaan Supaya tengok macam mana dalilnya Apa isunya Apa sebab jadi macam ni Kenapa ulama' berujah begini Apa semua dalilnya kat mana Apa semua Maka dia pun buat kesimpulan Kesimpulannya macam inilah lambat mencabut rumput uh, di atas kubur tadi ini ah, dia ada yang menghukum ada dia menghukum haram ada yang menghukumkan makruh ada yang membolehkan tak ada masalah tiga pandangan jadi satu berat hati ya apa bagi pandangan macam ni? oh dah tuduh tuduh bagi saya kededuanya itu betul tak ada masalah kededuanya betul tak ada masalah yang perlu kita faham sekarang kesimpulannya maknanya isunya membersihkan kubur itu saja. Isunya membersihkan kubur kita sepakat kubur kena bersihkan takal ada sampah sar ada kayu melentang ada pokok balak kat situ. Sedangkan kubur kita ni tanah wakaf dikongsikan dengan orang lain. Bukan kubur kita saja, bukan kubur ayah kita saja. Maka wajar untuk dibersihkan, kita trimlah, bersihkan apa semua. Tak ada masalah, ya. Kemudian mana yang disepakati? Ya, yang disepakati. Tuan kubur tu dah tanam pokok pokok puding ke apa ke. Jadi janganlah kita cabut pula. Kawan tu dah bagi apa bunga ke jangan kita curi pula bunga tu ambil. Ha, itu janganlah. Ha, itu sepakati. Mana yang tumbuh melata? Tak apalah kita bersihkan yang patut. Tumbuh pokok apa? Pokok pokok apa tu? Pokok kekabu. <laughs> besar. Pokok kabu. Kau aku bagi. Oh, tak boleh. Eh, hey, tak boleh. Sampai besar. Orang lain nak tanam sana jauh-jauh. Dah tanam wakaf, tanah sendiri tak apalah. -apa. Jadi yang itu secara logik akal pun maknanya boleh dicabut dan dibersihkan tak ada masalah. Jadi pandangan-pandangannya dia itu bukan satu keluasan. Setiap pandangan itu hukum yang dikeluarkan itu dia ada realiti. dia ada gambaran, dia ada sejarah, dia ada konteks dia. Jadi perlu dipahami kayak itu. Nah, jadi mana-mana yang ingin menegur pandangan itu bagi saya ustaz usah ulama-ulama pun kena matanglah. Tak payahlah mereka bertengkar Pada pandangan saya lah Bertengkar atau bertuduh-tuduh di media sosial Sebab orang awam akan Akan keliru Apa salahnya WhatsApp? Jom kita bincang Bincang jumpa Kat gerai kopi itu kan Pasal kepadamu macam tu? Aku baca siapa je. Dah aku baca kita lain Dah ini pandang Oh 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 ah, Lama-lama terungkai lah Tak payahlah bergaduh Tuduh macam-macam Kata hanya segulung PSD dah Menyalahkan sana menyalahkan sini Yang ada PSD tu bukan menyalahkan kan? Tak bukan menyalahkan ulama, bukan mengkritik Imam Syafi'i, bukan dia kritik. Ya. Dia cuma nukilkan orang yang mengkritik pandangan Imam Nawawi contoh. Jadi dalam dalam ilmu akademik tadi ini memang setiap pandangan itu terdedah kepada kritikan. Memang itu perkara biasa, perkara biasa. Hadis-hadis pun terdedah pada kritikan. Hadis yang dibuatkan oleh Termizi terdedah pada kritikan. Ya. Ilmu dunia lain pun sama lah, ilmu kejuruteraan, ilmu apa semua. SOP pun terdedah kepada kritikan manusia Jadi Ulama-ulama ustaz-ustaz tadi ini Hanya menukilkan kritikan ulama lain padanya Dengan tujuan untuk Ambil pandangan secara keseluruhan Secara kolektif untuk lihat mana yang sesuai Dan mudah dan sesuai untuk Diamalkan di Malaysia Jadi ini dah merupakan satu fenomena Sama ada di di, di di, di, pejabat mufti Kalau wilayah pejabat mufti Atau di jabatan mufti Mana negeri-negeri di negara asing seperti Mesir, di Jordan dan sebagainya, di Saudi Arabia dan sebagainya mengambil pandangan pelbagai pihak dalam sesuatu isu itu dah perkara yang yang biasa dan lumrah. Ya. Yeah. Maknanya ambil satu pandangan seperti ngaji pondok itu dah tak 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 lagi maknanya perkara biasa sekarang. Ya. Yeah. Jadi kita kena terbuka. Jadi usah-usah tak perlu berbalah. Kadang-kadang yang dibalahkan dia dituduhkan pun orang tu tak pernah jumpa dengan orang ni. Orang yang dituduh ni kawan kita. Kita kenal dia siapa? Tak pasal pasal itu wahabi. Itu wahabi. Tambah senarai wahabi wahabi apa wahabi wahabi. Itu bukan akhlak. Minta maaf lah. Kita nak tuduh orang bukan cara macam itu. Dalam Islam tak macam itu. Kalau betul itu satu kesalahan, bawa ke mahkamah lah. Seorang tu tuduh, -tuduh pencuri, bawa ke mahkamah. Bawa laporan polis, bawa sampai Buktikan. Ini hanya tuduh tak buktikan dari kan. Jadi di sini menimbulkan perpecahan, perpecahan umat dan tuduh macam-macam yang tak wahabi jadi ya wahabi yang satu pihak pula bukannya bukannya golongan uh, golongan apa golongan ahli pun bukan ahli bidah pun tapi yang kawan tu dah, dah tuduh tuduh belakang-belakang dah tuduh itu ahli bidah dah membidahkan dah memang betul ada golongan yang terlalu ekstrim suka membidahkan itu betul memang ada nah, tapi kalau masalah perbincangan fiqh secara terbuka ini itu tak termasuk dalam masalah yang wahabi tak wahabi tapi sekarang itu di balonnya Wahabi. Asal para orang lain. Wahabi. Takbir Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ada yang Allahu Akbar sikit je. Itu khilaf. Siapa yang lain je? Wahabi. Ha, tak kena lah. Itu maknanya nafsu lah. Itu lebih kepada nafsu untuk memenangkan diri, menaik menunjulkan diri dan merendahkan orang lain. Ha itu tak kena. Itu bukan minta maaf ya itu bukan akhlak ustaz ya. Ustaz ataupun guru agama ataupun ulama alim ulama agama semua dia tak boleh macam itu. Dia kena bentangkan satu dengan hujah dan dibentangkan dengan cara yang penuh berhemah dan baik ya. Dan seorang ustaz ya. Ustaz di macam-macam kategori ya. Macam inilah orang orang ajar matematik. Ada macam-macam kategori ada yang dia pakar setakat mengajar sekolah rendah je. Matematik simple. Ada yang mengajar sampai apa, peringkat tinggi apa semua. Macam nak bangunan kementerian kerja raya ni. Berapa besi dia. Berapa jumlah simen dia. Berapa ini apa pula. Yang pakar tanah geologi pun ada apa semua. Ada sampai peringkat itu. Ya. Ada yang pengalaman tukang kampung je. Tak sama. Ustaz pun tak sama. Ustaz pun tak sama. Ada ustaz ni dia pandai dia bab fadilat fadilat. Ada. Bab fadilat fadilat. Bab, -bab hadis hadis berkenaan fadilat fadilat. Bab fadilat raja Ramadan apa, apa itu. Dan ada pergi kau dia. Kita bersama Dapat fadilat WhatsApp. Forward. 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 Ada ustaz yang bidang dia dia uh, bidang dia ialah dalam masalah uh, mengklasifikasikan hadis-hadis. Maka tentulah berbeza penilaian mereka ini. Oh, eh, ini eh, tak betul ni. Ini hadis palsu ni. Tak boleh. Jadi ustaz yang tak tak mengkaji hadis hadis ini. Oh, mana boleh amalan lama dari masa itu wahabi tu. Yang tak benarkan macam itu, itu wahabi. Ah, dah, Tuduh jadi wahabi. Jadi seolah tuduhan wahabi tadi ini hanyalah untuk menjelek-jelekkan dan untuk menjauhkan orang. Tak, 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 tak mahu. Ya. Kita kena-kena ketepikan. Dan yang paling mengharumkan lagi ialah suasana perselisihan di luar dibawa ke Malaysia Ini pun suatu benda yang Mengancam keselamatan lah Keselamatan-keselamatan Keselamatan akidah, keselamatan fikah, keselamatan macam-macam Ya Isu di Indonesia tak sama dengan di Malaysia Perbalahan di Indonesia Tak sama Dengan Malaysia, sistem pentadbiran agama Pun tak sama Di Indonesia Dia banyak pesantren atau pondok-pondok yang bersifat Mandiri Ya dan mereka ini maknanya bergantung kepada pengikut dana-dana yang dikumpul. Jadi mereka perlu maknanya perlu kepada satu identiti supaya dapat mengekang dia punya pengikut-pengikut dia apa semua. Di Malaysia lain, kita ada sistem pendidikan perdana, kita ada penyelarasan dari sudut kurikulum dan sebagainya. Jadi tak sama. Jadi apabila isu yang sebab kita media sosial kan, Dari Indonesia pun kita dengar. Orang Indonesia pun cakap Habib juga. Mungkin isu Habib ke Indonesia tak sama dengan Malaysia. Bawa ke Malaysia, canangkan juga di Malaysia. Ha, itu yang jadi haru biru. Haru biru. Ada yang Ustaz Indonesia yang anti Wahabi. Ustaz Indonesia memang anti Wahabi. Lepas tu orang Malaysia yang anti Wahabi pun cakap-cakap ada. Si Anu tu memang Wahabi. Tak kebetulan Ustaz yang anti Wahabi jumpa dengan yang dituduh Wahabi kat Malaysia tadi tu. Jumpa-jumpa di -jumpa, kok pengajian. Eh, tak Wahabi pun. Tak tak habi pun Nabi saya kata babi. Ha tengok kan pemahaman tu berbeza, suasana berbeza. Rupa-rupanya ustaz tu hanya mengajar fiqh secara terbuka. Ha, isu satu isu pelbagai pandangan diketengahkan. Bukannya wahabi pun. Ha itu. Jadi benda-benda seperti ini, kita kena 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 matang dan kita kena ambil berat, terutama kita lah. Kita kita kebaikan insya-Allah kita orang yang berpelajaran kita macam awam. Dalam kita menyelusuri media sosial tadi ini, kita kena amanah dan kita kena tenang tenang ya yeah. jangan tengok serban tengok kopiah tengok lambang dulu jangan ya yeah. lambang-lambang jangan dulu nanti dulu ya yeah. lambang tak ada masalah lambang tak ada masalah sekolah pun ada lambang sekolah ada rencana tak ada oh sekolah kapal belah berapa punya rencana lah takkanlah kita sampai sekarang ni pun nak bawa rencana tu masa sekolah dulu buat rencana lah lepas habis ya. masa sekolah lain rencana lain yang penting isi dia tu ha gitu jadi dalam Islam tadi ini lambang lencana logo selagi tidak ada perkara yang diharamkan tak ada masalah. Ya, hatta logo capal yang sekarang ini jadi fenomena pun sebenarnya asalnya tak ada masalah kalau capal tak ada masalah. Tapi bila ada yang pelik-pelik ah -pelik, itu masalah. masalah kalau sekarang letak capal tak ada masalah macam bulan sabit lah. Kan masjid ada bulan dan sabit kan. Ah, oh, gantung tak ada masalah. Oh, tapi kalau sampai kata bulan sabit ini macam-macam ah -macam, itu masalah lah. Rencana Sekolah kita dulu kita bawa ke mana-mana Tak ada masalah Tapi kalau kita kata rencana ni mesti ni ha, Itu masalah Dia asalnya macam tu Dia dia dia, dia sebenarnya bukan masalah lambang Logo Tapi masalah sikap Sikap kita berhadapan dengan logo tersebut Dalam Islam ni kalau kita baca sejarah Baca sejarah Kita lihat sejarah Contohlah Bila berlaku pergolakan sehingga menimbulkan mazhab syiah ya, Contohlah mazhab syiah Pada saya tak ada logo Tak ada lambang Syiah pun pada ketika itu tak ada masalah lagi dah, cuma sekadar cenderung kepada senior ali itu saja. Sekarang macam-macam dengan logonya, dengan nak buat nabi sendiri ada, oh, maksudnya senior ali tu nabi sepatutnya sampai macam tu. Dalam-lamunya lewing itulah bila kita terlalu taksuk kepada satu kumpulan, satu kaum, satu logo maka akan timbul macam-macam. Kita akan blok tak boleh terima pandangan orang lain. Ha, nah, dia macam dia mula sikit-sikit. Dalam Islam, Alhamdulillah. Dalam sejak zaman, ada orang yang cuba cuba menangani isu isu seperti ini. Buat pencerahan dan sebagainya. Alhamdulillah. Allah hantarkan ulama-ulama untuk buat pencerahan. Buat Dia macam badan kita. badan kita. Kalau saya tanya doktor, badan kita ni ada sel yang membina, ada sel yang melupus. Sistem macam tu. Dia membina dan melupus supaya elok. Kalau yang membina tu yang melupus kurang, dia jadi kanser. Kalau yang sel membina tu tak ada yang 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 melupus pula banyak nanti jadi penyakit SLE. Dia kena seimbang. Kena seimbang elok gitu barulah maknanya kita stabil, tak ada penyakit dan sebagainya. Dalam sel kita tak. Jadi kalau ada pandangan-pandangan yang agak-agak lama-lama melampau pelik-pelik pelik-pelik ada yang membetulkan. Alhamdulillah sebab tu jangan di, dikutuk dan sebagainya. Alhamdulillah. Ada yang membetulkan, ada yang memurnikan. Ya. Ada kekeran, ada yang memurnikan. Kat Malaysia untung kita ada jabatan mufti, kita ada jakim, kita ada jabatan agama. Dan dia, memurnikan benda itu. Kalau negara yang tidak ada sistem macam itu, habis ya masing-masing. Ikut, ikut masing-masing. Saya dah buat kajian melawat banyak negara dah. Ya, sampai ke India, ke Belvi itu. Belvi. Rupa-rupanya capal ini bukan, bukan kat, kat itu dah lama dah. Dekat India. Oh, nah, itu kat masjid itu, kat macam-macam lampu-lampunya cuma Kat ni, saya serban letak. Korong sang segala bagai ada rupanya itu dah lama dah rupa-rupanya ada kumpulan-kumpulan memang belajar kat situ dulu itu yang dibuat tu nah, itu bukan daripada pelayaman saja dia bentuk ada jaringan lah nah, itu jadi kalau sekarang logo saya tak ada masalah tapi kalau sampai peringkat nak jadi macam syiah tadi tu nah, itu tak maulah sampai kita tak maulah nah. jadi tuan-tuan dan puan-puan rasanya setakat ini dahulu pengajian kita pada tengah hari ini jadi kita cubalah untuk sentiasa terbuka dan kita tanya ahlu zikr orang yang berilmu Janganlah tuduh macam-macam Sampai kadang tuduh mufti, tuduh menteri macam-macam dengan gelaran yang tak tak sepatutnya Semata-mata kerana mereka menerangkan satu isu dengan cara terbuka Mengambil pandangan-pandangan pelbagai maka kita tuduh itu dan ini sebagainya Dan jangan pula kita tuduh mereka yang hanya mengamalkan satu mazhab pula tidak terbuka jumlah dan sebagainya Tak perlulah tuduh-menuduh itu dan kita sama rungkaikan bersama dan kita ambil jalan yang yang yang, yang pertengahan yang selamat supaya dunia moden yang ada sekarang ini membantu untuk kita semakin bersatu dan makin dekat dengan mereka yang mungkin mempunyai pandangan yang berbeza yang dibenarkan dalam lingkungan perbezaan dalam dalam Islam ya aku lu qali wa astaghfirullahal azim li wa lakum alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh